giving okay, me um oh sekejap eh sekejap tengok berapa ramai yang datang yang dah masuk okay uh, not bad dah 24 basically hopefully maybe ada yang redundant sikit um apa but saya dah record apa nanti kalau yang terlambat sikit kita catch up because we are a little bit behind uh, but it's okay no need to fret um Okay again um thank you. Uh, hopefully you guys are doing good. Insyaallah stay safe as usual. Um as we promise kita nak sambung. Straight. <laughs> okay, kita dah tengok the process Kan ada the 10 steps and the 12 steps ada yang apa on um test development bila kita nak uh, prepare nak buat test tu so it's not only tulis item ataupun pilih item yang kita nak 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 nak, nak test but We also go through all these kind of things and all the consideration lah. Kenapa kita nak buat test? Siapa student kita? Apa test specification yang kita nak buat? Uh, soalan apa yang kita nak tanya? Okay, all those kind of stuff. Dah buat rubrik, ke, dah buat skema pemakaian ke? Kita dah try jawab ke? and all stuff, item development, test design kan? Uh, kalau ada dua tiga test yang serupa, maksudnya uh, content yang sama, kandungan sama, cuma Um, penulisan berbeza jadi kita dah apa uh, kita dah susun ke ikut jenis-jenis uh, dan apa item bank kita semulalah uh, kemudian kita uh, Takbir be um, sama ada online face to face dalam hall dalam uh, test dalam bilik meeting dan sebagainya okey kemudian skor kita report dan kita buat an analisis tengok apa yang boleh ditambah baik dan kita boleh tulis guideline untuk nak buat manual lah untuk kita um, apa mulakan the, the whole process untuk simpan dan juga mungkin kalau kita nak buat betul-betul the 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 high stakes kita akan tak be yang apa yang untuk real students lah Okay and some people said 10, 12 like I said benda yang sama so kita tengoklah yang pink dengan pink tu means they mean the same about the same thing. Okay, ada yang kata test production, ada yang kata right items, benda yang sama. Okay, bila kena initial tryouts, pilot test ni, kita kata ni, okay, this is the first test test administration yang kita nak cuba lah. Hari tu pun uh, Aina ke, uh, Aina ke ataupun um, Allah, Arni, <laughs> kan tak salah saya apa cakap pasal uh, pilot test ujian rintis. Okay, that is it. And then um, this part yang scoring passing score reporting ni some people think that okay for now that yang tu kalau cikgu dekat sekolah mungkin they don't really uh, look detail lah untuk scoring okay tapi bila kita dah buat item analysis tu means basically kita dah pilot kita score okay, so it's in between lah dalam uh, apa yang 10 steps dengan 12 steps ni okay and then at the end kita buat technical report ataupun guidelines so okay <laughs> this is the first time. Bila kita, uh, kita still lagi fokus on penulisan item sebab kita sebagai guru kita akan banyak menulis item. At least kita akan pilih. Bila kita pilih tu kita boleh modify. We doesn't we don't have to apa ambil sebiji-sebiji dalam buku. Karena kadang, kadang dalam buku tu kita rasa okay, the structure dia mungkin tak sesuai. This is the time yang kita boleh uh, tambah baik. Okay, jadi okay. Um, salah satu cara ialah kita buat item analysis So we're gonna do it later tapi sebelum tu kita akan tengok rezeki content Bila kita buat item analysis kita boleh tengok dia punya property ciri-ciri item tersebut Okay tapi sebelum ciri-ciri item tu berdasarkan penulisan kita juga Kalau kita buat item analysis banyak mana pun tapi penulisan kita Cara kita tulis item tu salah bermula. So item kita akan terus-terusan tak berkualiti Okay, unless you know we tell the answer lah to the question <laughs> to the students kan, uh, ataupun cheating berlaku berlaku lah apa uh, dia orang menipu ke whatever. Okay, first yang belas okay the one that shown here poor item. Kenapa poor item? Ah uh, take a look. Ini soalan matematik. bagi hmm. jenis item dia. Okay, Nuhal kata jenis item. Okay, kenapa? Kenapa? Okay, um, untuk for for this is I, I don't ah uh, untuk apa tip sikit dia lebih kepada penulisan item dan juga ah uh, Content konten. ni kita kata kita nak uh, tanya bab jisim. ah uh, jisim ah uh, bukan jisim. Uh, nama apa? Ah uh, nombor lebih besar kita panggil pejulat nombor ke uh, nak tunjuk kata yang mana lebih uh, berat lah maksudnya penambahan lagi nombor mana yang lebih besar jadi kalau yang ni kalau kita tanya soalan macam ni okey dia bagi senarai uh, kenderaan kemudian dia kata yang mana satu uh, paling ringan dan paling berat susun daripada ringan ke berat okey dia bagi jenis kereta dia bagi apa uh, pound dalam dalam apa ukuran berat dia dalam bentuk pang Okey, dan dia kata this is a poor item. Kenapa? Student macam uh, tak akan tengok dekat berat item tu. Maksudnya berat kereta berapa. Dia pun lebih banyak pada guna pengetahuan. Mestilah terang lagi berat pada kereta dan kereta lagi berat pada motor. Okay, that's so okay. That's the lah. That's the uh, that's correct. Noha, apa memang pun sebab this one kita tak payah nak tengok apa konsep konsep apa yang mana lebih berat empat ribu ke dua belas ribu berat kan maksudnya dia akan guna common sense. Jadi this is um, kalau kita nak ukur apa kebolehan dia membanding nombor memang soalan ni this is a kind of like um apa memang bagi terus lah kata soalan bonus lah kalau dia tak memang dia memang tak kuasai tapi dia boleh guna common sense. That's right Maha. Okay so dia, dia adalah bagi suggestion kalau kita nak apa nak revise item ni mungkin kita guna apa benda yang sama. Contohnya kita guna bilangan Apple. Okay Bobby ada 107, Carlos ada 95, 121 dan yang mana kita, kemudian susun daripada yang paling uh, banyak ke paling sedikit Greatest to the list. That is a better item. Okay, not the best in the world, tapi better lah daripada yang car, motorcycle, dengan truck ni tadi. Okay, so so far so good. This is the first one. And I think dalam tujuh hari mencintai assessment pun, you have um to to suggest apa item yang poor written, yang ditulis dengan lemah, dengan tidak berkualiti, dan boleh boleh bagi penambahbaikan macam mana nak nak tulis, nak revise item tu. Okay, that's a good one. Noha, congratulations. Tepuk tangan sikit kat Noha. Guna <laughs> emoji, I tried tapi tak boleh tak jumpa emoji dah bila share screen. Okay, <laughs> thank you. Okay, now, okay, nombor dua. Uh, this is interesting. Cuba baca betul-betul. Kenapa? Ini, um, ini ada kena mengena sikit dengan konteks tu. Konteks apa? Konteks uh, ayat. Jadi baca elok-elok. Eh This is the poor item, item, item yang tidak ditulis dengan baik, eh? pemilihan konteks uh, dan sebagainya. Kenapa? Ada sesiapa boleh um, bagi pendapat kenapa item ni boleh ditambah baik lagi? Okay, tak apa. Okay, I'm can, I can explain. Okay, first of all kita baca ini dalam bentuk ayat. Okay, uh, kita kata matematik lah juga tapi bentuk uh, peny penyelesaian masalah dalam bentuk ayat. Kemudian, um, bila kita tulis item, kita kena tahu, kita kita kena tahu siapa student kita. Dan kita ada elemen, uh, kita panggil uh, keadilan dalam ujian. Ini memang teknikal, memang aspek penting lah. Uh, validity, reliability dengan fairness. Okay, jadi bila nak kita sebut adil, kita sebut adil kepada pelajar uh, student kita. Okay. Um, ini soalan ditanya di di Amerika. Kemudian di Amerika pula kita tahu memang diverse. Macam kita lah Malaysia, melting pot. Pelbagai bangsa, pelbagai bahasa, pelbagai budaya. Okay. Of course majority white, black and um, Hispanic. Okay. Um, cumanya dia ada pelbagai benda yang bila kita Uh, buat soalan dan I think this one kena tengok juga. I think this is a uh, grade 4 kot, grade 3 macam darjah 4 macam tu. Okay, so bila penyata uh, penyertaan masalah macam ni, okay, Mercedes received 32 pieces of candy on Halloween. Okay, the first ayat pun kita tengok, okay, first pengguna, okay, who is, what is Mercedes? Kalau kita kat Malaysia, what is Mercedes? Kereta. <laughs> kereta. Kereta. Okay. okay, Okay, right. Okay, so Mercedes, uh, kalau they they come from different background, they think that's a, that's a car. Okay, bila ada kereta, how macam like, tak start to relate. Okay, memanglah ada kan nama Maria Mercedes kan. Last name of Mercedes. Sekarang ni macam-macam lagi lah nama kan. Nano lah, apalah, larah lah. Okay, <laughs> tapi um, bila kita guna nama Mercedes dalam kita punya item dan that is uh, first first thing first bila kalau student tu memang jenis dia apa fikir lebih <laughs> Mercedes ni kau how can you receive 32 pieces of candy okay tu so, satu Mercedes here di context dia ialah nama budak perempuan kemudian candy on Halloween okay ini ialah bila dah start masuk um, Halloween okay what is Halloween anyone Halloween. Pernah dengar Halloween? Praian. Yes, Pizan. <laughs> ghost. <laughs> ghost. Yeah, okay. I'm yeah. prian pasal ghost lah, pasal monster kan macam uh, monster come to your house and then you know trick or treat, okay? Ha uh, prian hantu-hantu, yes, Atifah. So, um trick or treat uh, uh, tu ketu ketuk-ketuk pintu. Kalau dia kata treat uh, apa treat bagi candy kalau trick buat uh, buat kerosakan kat ke rumah orang that's a very bad uh, culture juga first, first of all for some people and most people dekat US pun even though it's like um commercial punya perayaan tapi not everybody celebrate halloween okay so with different kind of uh, faith yang yeah? pelbagai lah even christian dekat sana pun tak ramai yang celebrate halloween It sounds like it's a commercial macam perayaan commercial yang macam Valentine, macam apa, um, lagi yang selalu kita uh, yalah, yang yang bukan bukan perayaan uh, pasal keagamaan ha mothers day okey uh, tapi mothers day uh, people say okay that is actually uh, yeah Even though Mother's Day that's a bad Kalau kita nak masuk sebab still some people think oh Mother's Day is every day. Okay so yang kita kat Malaysia especially will be very very um apa specific kena ber, lagi berhati-hati bila nak guna perayaan dalam kita punya konteks penulisan. Okay. Jadi so, this is actually the the problem is just the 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 choice. The choice of language sebab kita pun bila menulis kita ada language complexity, kita ada uh, sensitivity to Uh, budaya, agama, bangsa, uh, bahasa, even bahasa. Okay. Um, Kadang-kadang penggunaan terma. Um, some people kata, I must ingat dah. Apa? Uh, kilometer dengan miles tu lagi lah kan. Um, uh, saya tak ingat ada satu tu. Uh, uh, torchlight. <torslight> torchlight. Dekat kita, kita faham torchlight tu. Torchlight tu lah. Uh, lampu suluh lah. Tapi dekat US, dia panggil flashlight for example. Okay, those kind of stuff pun akan akan throw people off. So, yang ini dia punya isunya ialah dengan pemilihan. Pemilihan konteks. Okay, so moving uh, to the next one. Ini ialah, ni ini poor, poor juga. Okay, dia bagi tahu, okay, this is a rectangle. Rectangle, uh, nama apa, segi empat tepat. Okay, kemudian ada uh, tiga kaki kali enam kaki, uh, bukan, tiga kaki dan enam kaki lah, tiga kaki uh, tinggi dan enam kaki lebar. Okay. Jadi dia tanya what is the area in square feet? Maksudnya uh, feet lagi lah, tak apa. So what is the area iaitu luas of the rectangle. Okay. Uh, first of all jawapannya apa? Apakah luas uh, segi empat tempat ni? Jawapan dia just bagi jawapan. Okey, 18. 18. Okey. Yes, 18. Okey, 3 kali 6 18 kan sebab luas ke lah. Uh, tinggi kali lebar. Okey, so 18. Okey, tapi dia kata this is a poor return item. Kenapa? Somebody is uh, saying something on the chat more. Okey, yes. Aida kata 18, Daus pun kata 18. Yes, jawapan dia memang 18. Okey, tapi dia nak tanya luas. Okey. Katalah okey, tapi dia kata this is poor unit okay um, unit uh, here maksudnya semua ni square feet lah okay dia assume square feet kan but that's good thing kalau uh, apa kalau nak tulis lagi detail lagi bagus sq square uh, sorry square feet pula ft lah kan ft square lah maksudnya semua ni kena ada ft square ft square ft square okay maksudnya tu satu boleh tak lagi satu kalau student tu confused okay dia tak darab tiga kali enam Okay, 3 kali 6, 18. Tapi, oh okay, itu, ini luas kan? Ini konsep luas. Memang dia kena tahu. Luas ialah tinggi kali uh, lebar. Panjang kali lebar. Tapi kalau dia kata, okay, aku tak sure lah. Kata, tak 3 tambah 6, <laughs> tambah 3, tambah 6. So basically, instead of luas, dia pergi buat perimeter. Okay, 3 tambah 6, tambah, tambah 3, tambah 6 berapa? <laughs> basically, 3 tambah 3, tambah 6, tambah 6. Pandai lah? Jawapan dia? 18 juga. Okay. So the same juga. the same answer tapi bila student tu respond proses dia dia, dia dia dia, dia faham kot lain. Dia faham perimeter instead of luas. Jadi kita tak dapat capture that apa apa konsep tu lah. Kita tak sure dia faham luas ke dia faham perimeter. Okay. Oh, okay. Atif oh, gitu. Yes. Okay. So cikgu cikgu kena try dulu. Memanglah 3 kali 6 kan Pemilihan nombor. Pemilihan uh, bah uh, apa nama. Yes. Nombor main peranan. Yes. Afizan. Betul. So 3 kali 6. Yes. 18. Jadi bila kita kebetulan dia tersalah konsep 3 tambah 6 tambah 3 tambah 6 pun 18. So that's actually a poor return item sebab bila dia tersalah konsep tapi dia dapat jawapan terbetul hanyalah disebabkan oleh luck. Uh, maksudnya nasib. <laughs> nasib ataupun kesal, uh, dia punya misconception of the, the item, the parameter bagi dia dapat jawapan betul. Hmm. Sebab tu pemilihan sangat penting. Pemilihan nombor, pemilihan distractor. Okay. Hmm. Okay. Oh, yang ni, oh yang ni, okay. Yang ni, yang ni kalau tengok saya dah tunjuk side by side. I'm gonna just go straight. Some people say, okay, because of this is mathematics. Uh, lebih kepada geometri. And cara kita nak menulis tu, kau boleh kita kurangkan kompleksiti bahasa. Kalau dalam bentuk macam ni, ni mungkin sebab tu orang kata, oh powerpoint jangan banyak-banyak perkataan -banyak sangat, infografik <laughs> Buat bullet point Okay, those kind of things lah, complain kan But some, sometimes we have to, to do all these stuff Sometimes bila kita boleh buat infografik kita cubalah Okay, that's the best part But for mathematics, kita try nak reduce, kita panggil linguistic complexity Apa? Complexity bahasa Okay, jadi kita buatkan dalam bentuk bullet Okay, ini that's the only issue lah katanya. Okay. And some people uh, argue about this. Apa jawapan pun. Okay. Kite rombo. Uh, kite ni mungkin apa uh, apa akan um, apa distractor dia akan confusing hexagon. But this is a very good question kalau betul-betul nak faham konsep. Okay. Apakah bentuk yang ada empat uh, sides apa uh, right angle. So kita panggil apa sudut sudut tepat. Okay. And then two sides that are same length. Dan dua daripadanya mempunyai Uh, apa, jarak apa, ukuran yang sama. Okay. So, yang ni memang kalau dia tak faham, memang dia tak boleh jawab. Okay. But, the choice of uh, things, um, we can still improve. And we'll see. Seth. Because I'm uh, discard. And kadang-kadang kat bawah ni ada. I'll give you the example. Okay. Uh, this is the large block text. Okay. Sometimes uh, you can check down here. Dalam you punya notes pun ada. Bagitahulah dia punya. Uh, apa tu Uh, penerangan. Uh, okay, yang ni. Okay, this table is useful. Okay, yang ni sebab banyaknya contoh yang saya ambil banyaknya daripada um, ni lah US ni kan? dan dia beritahu okay. Fourth grade tu maksudnya antara 9 dengan 10 tahun. So, in case you want to to convert with the apa? Uh, grade, grade US dengan kita punya umur lah Okay, this is just to understand Sampai 90, slide 92 dan sampai 99 And also, ni macam kita punya Bloom taxonomy Cuma dia, dia buat lah, level 1 dia recall Okay, dia panggil level 2, level 1, level two, level 3, level 4 Kita ada 6 kan, C1 sampai C6 Tapi lebih kurang macam sama Dia punya verb dia, kalau recall, draw, identify, memorize, okay, when, where, and this kind of question lah nak tanya. So we can also use this kind of uh, verb dalam kita punya soalan untuk tengok level. Okay, kat sini dia kata level tu ni dah start tanya pasal skill dan konsep. Yang ni strategic thinking, pemikiran strategik. Inilah kebat ni. Okay, yang ni bila extended thinking ni lagi lah, lagi, lagi tinggi. Design, connect, synthesize. When they, they start doing this, memang sangat akan lagi susah lah soalan dia. It's just simple. For kat US dia banyak guna DOK, depth of knowledge. Okay, ini flawed juga. Uh, ini dalam penulisan uh, multiple choice ataupun selected response. Okay kat sini, first Okay, first tengok grade dia. Dia kata grade 3. Okay, dah jadi uh, grade 3 berapa tadi? Uh, umur dalam lapan. Uh, 8. Dah jadi satu lah. Dah jadi satu kat Malaysia. Okay, kat sini dia kata students can read closely and analytically to comprehend a range of increasingly complex literary. Lepas tu target dia word meanings, apa benda dia nak suruh, di okay dia dua. Di okay dua means, apa ni tadi? Uh, skill dan concept. Okay, jadi first of all, dia kata grade 3. But this one, Uh, dia punya reading text ni sangat kompleks. Sangat detail. This is maybe not bukan grade 3. Mungkin grade darjah 6 pun mungkin bahawa ustaz nak baca macam ni. Okay. dan um, kemudian apa lagi? Uh, does not match target. Kat sini soalan je lah. Dia bagi uh, stim, uh, stimulus. Stimulus dalam bentuk text. Where's my pen. Okay. This dia bagi stimulus ni. Okay. Kemudian um, apa kemudian dia tanya why did Amelia choose the phrase extra weight to distract herself dia kata does not match target because of the yang ni pula dia nak di ok tu aja infer okey sama lah macam kita kita nak penggunaan apa kita nak guna apa uh, perkataan macam ni yang masa masa kita mula buat pasal uh, table of specification tu kita nak tahu ini ni uh, level berapa okey so uh, kemudian dia kata uh, poor wording to this uh, yang ni kata kenapa Emilia choose the phrase extra way to describe herself okey apa penggunaan um, ayat yang salah ayat yang lemah penggunaan ayat maksudnya guna extra way ni this is kind of like untuk especially body shaming for some people think okey and then um okey this is dia kata okey kalau distractor ni memang nak plausible maksudnya mungkin budak-budak tak akan jawab tak akan pilih kalau even kita tukar kepada darjah 6 uh, pun mungkin dia tak akan pilih. Okay. And this is bias. Dia kata, she, uh, ni dia punya distractor, she knew she was fat and weighed too much to fly on an airplane. She was saying that women are silly and unimportant. <laughs> so this is very biased. Gender bias dengan apa tadi macam um, body shaming lah for so, to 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 do so are uh, extra, you uh, know, obese. Okay. So dia kata cara nak tulis untuk uh, tadi grade apa? Okay. Ini sebenarnya untuk grade 4. Grade 4 sesuai lah. Boleh guna. Kemudian kita still guna di OK2. OK Maksudnya kita punya C, uh, CLO kita C, 2 lah. C, 3 Okay. So kat sini dia kata okay kita reducekan sikit complexity. Um, okay. kat Sekarang ada different target tukar grade. Kemudian dia kata better wording. Still lagi what ah dia maksudnya dia buat dalam bentuk perkataan. Okay, dia dia bagi tahu stimulus kemudian dia tanya stem terus. What does the phrase extra weight mean? Extra weight ni maksudnya dalam petikan ni lah. Okay, jadi ini ialah semua pemilihan jawapan dan cara ditulis pun nampak cantik lah. Okay, kalau kita dalam komputer pun okay, nice. Dalam kalau kita print pun it, it looks nice. Memang this is usually kalau boleh lah. Kalau boleh, dia punya pemilihan tu tak tak panjang sangat tak pendek sangat tapi uh, bila kita susun dia kita susun dia ikut menurun so, so there's no way uh, student akan tahu Osh. dia, tak, dia tak susun uh, yang ni tak terlalu panjang yang ni tak apa tak tak apa tak terlalu pendek jadi kalau pendek pun dia akan susun ikut menurun uh, apa tangga menurun okey that is actually and bias free of course dia tak adalah apa kena mengena dengan berat dia dengan gender dia okey those kind of things lah Um, yang ni pun sama Ini float sebab apa Ini grade 6 Okay Yang ni dia kata grade 6 Still lagi high level of reading Okay Mungkin sebab ini Especially elemen merentas kritikan. Walaupun dia kata ada Okay Elemen uh, bahasa Inggeris Ataupun sejarah Kita nak terapkan dengan elemen um, Sorry Bahasa Melayu Bukan sejarah Bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris Kita nak terapkan uh, Elemen teknologi Ataupun saintifik Jadi pemilihan tu pun kena Pemilihan petikan mungkin uh, Kena sesuai dengan Tahap yang ni apa lagi isu dia? Dia kata, okay, yang ni terlalu senang pula. Okay, passage should be below test grade. Student can produce effective writing for arranged purposes and audiences. Okay, yang ni bila kita guna purposes, kita kata student untuk pelbagai kegunaan, pelbagai tujuan dan um, apa, apa, uh, pelbagai um, apa, orang yang nak, apa, apa, penuh, uh, pembaca. Jadi, apa dia patutnya, dia Perlu pelbagai lah. Jangan terlalu spesifik. Yang ni dia banyak kepada. Apa ni? Uncle Sam. Okay. Very, very, very specific to Uncle Sam and stuff. Okay. Nah, ni pun too, too confusing. This paragraph has a sentence that contains error. Which sentence needs to be edited? Okay. Kemudian ha, dia cakap the fourth sentence. The second sentence. The sixth sentence. Okay. Illogical order. Okay. Sebab yang ni the last sentence. Fourth. Second. Sixth. Patutnya dia buatlah apa dalam bentuk apa yang mana satulah uh, second dulu fourth sixth and last okay so that's how things yang cikgu pun kadang-kadang dia terlepas pandang it's always uh, nampak macam okay alamak benda tu benda remeh je but it's uh, it will affect your your quality of item anywhere written we um, okay correct readability maksudnya bolehlah faham sikit kemudian okay sekarang tadi dia kata new dia okay okay DOK okay ni terlalu rendah sebab tanya tanya pasal wish paragraph saja. Okey. Jadi yang ni dah dia okey dia. dia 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 kurangkan sikitlah. Okey. Select the correct way to revise the highlighted sentence. Jadi dia highlight sentence dia kata okey. Dia bagi clear wording. Nak nak suruh buat yang mana? Tak payahlah first sentence, second sentence. Dia tulis balik semua sentence tersebut. Okay, sometimes it's hard. Kita bukan nak tengok dia tahu yang mana saat nombor sentence satu, dua, tiga. Kita nak tahu dia faham ke tak. Kan? Because reading comprehension memang macam tu. Dia punya function. And this one, okay, too easy, does not align. Tak, tak ada alignment. Ini constructive alignment lah. Kata kita nak tanya pasal target language kita, target seven. Okay, tapi dia tak buat apa <laughs> dia terlalu Senang. Okay. Great pun tujuh. Dia kata too easy. Apa? Ha, what does the word crafty suggest about the fox? Ha, poor contract. Poor wording lah. Kadang-kadang ayat kita, kita baca kita tak sedap. Means there's something wrong. Okay. Just, just, just be careful. You have to keep reading. Kadang-kadang bahasa Melayu pun macam tu. Yeah, It, uh, it's easy to, to disregard. Okay, ni pun sama. Okay, what is more? Okay, ni pasal science ke apa? Okay, ah ha, ini sama juga. So you take your time to read and then there's couple of ah uh, bila buka notes tu, you they explain. So the idea is actually the the what you call it the apa the the quality of item memang kena pilih pilih apa tikan yang sesuai pilih apa uh, kena tengok kita nak tanya apa kan bila kita start buat TOS tu ataupun GSU kita GSI kita kita dah tengok okey ini C6 ke C apa C3 ke okey apply dan sebagainya and if you look at my the one that I just shared just now uh, macam PDF tadi tu ada juga uh, dia bagi tips mana ya dah tutup dah yeah. Ah, uh, sure, guide. Tadi page berapa? Ini okay, ni page. Page 6 tak salah. Okay, account depth complexity. Dia cakap tadi macam dia okay lah. Depth of knowledge tu kan. Okay, kita, lebih kepada ah, ni old bloom. Dia lebih guna old bloom lah. Taxonomy bloom yang lama. So kat sini dia lah page apa? page 7 Okay. page 7 kalau kalau pdf kita tengok mungkin page 13 Okay. a uh, kat sini bagi tahulah kalau nak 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 tanya macam mana so what kind of uh, sample question frames how we can frame our question so this is a good uh, apa guidelines mm -hmm. um, yang ada setakat ni alamak sekejap ya eh. Okay. So check check out this and dia ada uh, is interesting part juga sebab dia dia cerita lah technical quality even kalau nak faham nota tentang fairness and reliability very easily this is a uh, one way the one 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 apa one uh, good uh, sumber lah untuk untuk tengok so I share it. I'm gonna share also on you yang yeah. online learning. Uh, Okay, dia bagi tahu kan. Here is example of float. Dia bagi tahu lah kenapa kenapa kat bawah tu. Okay. Um, uh, ni pun high sekali yang macam mana how we improve that. Okay. Uh, the pemilihan passage whatsoever. Okay. So that's part of writing writing. Dia banyak pasal ia dengan pasal ha, lah. yang tu yang selalunya kalau uh, high stakes exam mereka mereka nak tengok mengira membaca dulu. Kemudian yang lain-lain tu we we'll follow lah. Bila dah boleh mengira boleh baca. That's no problem okay kita pun ada kan <laughs> kita akan tengok 3m sekarang ni apa uh, m tu apa menak akul ke sekarang kita ada 3m kita so characteristic of good instruments kena ingat good instruments maksudnya ujian kita lah ujian kita yang baik maksudnya apa apa, uh, apa characteristics dia maksudnya dia ada score yang reliable nanti uh, minggu depan Adam Fizan dengan Daus akan cerita sikit pasal uh, kebolehpercayaan score Okay. Reliable scores and valid scores. Okay. Ujian yang sama. maksudnya kita nak tar uji target apa? Target kita nak uji mathematics tiba-tiba kita <laughs> apa kita letak habis soalan-soalan yang kompleks dengan pemilihan uh, apa item uh, pemilihan item pula dah. Uh, kita punya pemilihan ayat yang high level and stuff. So it's kind of like confounding dengan kita punya language ability. So kita kata skor yang student kita dapat tu 30 markah tu tak melambangkan kecerdasan matematik dia solely. Mungkin ada tercampur dengan ke kebolehan dia guna uh, uh, kebolehan bahasa dia jugalah. Okay that that what it means with valid score kita kata ujian. Okay sebabnya skor tu yang nak tunjukkan dia tinggi ke rendah. Remember latent, latent trait kita letak dia dan kita bagi markah based on Uh, kita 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 decide position dia, dia ni uh, low ke medium ke high based on score dia. Jadi kita cakap bila kita kata pasal keboleh percayaan, kesahan which is valid means kita cakap pasal score. Okay, tapi oh, tapi score tu terhasil daripada ujian yang kita bina lah. Okay, dan ujian tu ataupun instrumen yang kita guna tu kena praktikal, boleh digunakan dan relevant, objektif kan to some extent maksudnya tak semuanya kita nak tanya soal objektif ada benda yang kita tanya subjektif kan item subjektif uh, essay dan sebagainya so ada kena mengena instrumen yang kita bagi tu lebih kepada tengok kemahiran berfikir di luar kotak yang terlalu subjektif bukan semua orang boleh ada uh, sama pemikiran yang sama okey so at some point kita nak ada instrumen kita objektif tapi ada sedikit tu sebab kata to some extent but sampai satu tahap kita nak jugalah objektiviti tu okey authentic Maksudnya dia mirror real problem boleh pemilihan um, petikan semua tu kalau kita nak dia aras SPM memang dah kena tahu dah semua ni especially mereka nak kena nak boleh mengundi dah umur 18 tahun mereka kena tahu dah semua bab-bab apa uh, politik uh, apa kestabilan politik semua uh, negara kita apa kesedaran sivik whatsoever so kena adalah petikan-petikan uh, tersebut okey dan kena tengok balik of course elemen melentas kurikulum bila ada elemen melentas kurikulum tu it's going to be a little bit tricky Hmm, sebabnya <laughs> kita boleh masuk anything. Okay, under the sky. Uh, explicit and clear. Jelas dan uh, transparent lah maksudnya kita nak maksud, kita nak tanya tu, kita tanya tu tak, per, tak perlu apa, tak perlu um, what you call uh, tanya apa ada dia bukan komponen sastra kan dia macam kalau komponen sastra kita kena ada metafora apa bola. No, kalau akademik pure akademik yang sains, matematik, semua ni, make sure it's explicit. Okay? Even komponen sastra pun, just okay, nak tanya metafora, just okay, apakah yang melambangkan metafora? Go straight to the point. Kadang-kadang okay? pemilihan stim, stem, stimulus kita, kita stimulus yang tak berkaitan, letak panjang-panjang tapi it doesn't need, kadang-kadang tak ada stimulus tu pun tak apa. Ha, itu yang menyebabkan benda tu tak jelas ha, dan ekspresif good and appropriate item difficulty. Ha. Yang ni kita akan tengoklah item difficulty, discrimination sekejap lagi. Okay, comprehensive, ah uh, menyeluruh. Okay, somewhat lah sebab tak semua lah kadang-kadang tak semua kita boleh cover dalam satu test. Penat lah budak nak buat. Kan sebab pemilihan kandungan dia dengan bilangan soalan dia dengan masa menjawab dia semua tu ada kaitan. Okay, then back to the purpose lah. Apa kita tujuan pengukuran kita. Okay, kita nak capai yang mana, tahap mana, CLO mana. Okay, konsep macam ni. Then back kepada TOS, table of specification. Appropriate given time, again. Response time, time on task. Maksudnya, tadi berapa lama budak tu nak jawab, nak baca petikan yang detail macam tu. Ataupun nak kena tulis essay, 250 kata perkataan berapa lama selalunya. So that's why we have to try. Okay, what else? So the key, is, kalau kita buat soalan, kita cuba jawab. Oh bagi orang lain jawab yang sama level dengan kita. Okay. Dan kalau dia pun ambil masa yang lama. So how how can we ask our students? That's really unfair. Okay. That's the idea of um fairness. Okay. Kita dah masuk scoring response. Okay. Uh, yang ni kita dah cakap indirectly jugalah uh, ber berapa dalam kelas kan. Scoring response kita ada dua. Maksudnya kita ada um, yang selalu digunakan lah. Dichotomous Polythymus. Okey. Bila kita kata dichotomous ni lebih kepada dua outcome. Betul, salah. Benar, palsu. Ya, tidak. Okey. Ataupun multiple choice lah bila dia jawab. Tak kisahlah dia. Dia punya apa. Um, so, uh, distractor ataupun pilihan jawapan tu ada A, B, C, D, E sampai K kata. Tapi pilih satu jawapan dan kita skor kosong satu. Jadi itu ialah dichotomous. Dua outcome. Okey. Correct, incorrect. Correct bagi satu markah. Incorrect, kosong. Okey. Polytemus ada dua, lebih daripada dua. Maksudnya kadang-kadang ikutlah kita ada. Maksudnya kalau dia markah dia lebih daripada satu. Okey, 0 1 2. dah ada tiga, kan? Mana? Pen. Okey. Kalau okey markah penuh dia, maksimum skor dia 3. Okey, so dia ada kita ada 0 1 2 3. Ada 4 level, kan? 0 1 2 3. Okay. So kat sini dia kata okay, J ni lah. J tu kalau maksimum skor dia tiga, kosong sampai tiga. So J is tiga. Uh, so kosong ni totally salah langsung. Satu, okay bolehlah dia punya apa jalan kira tu boleh diterima. Two thirds boleh juga lagi. Uh, tapi tiga sampai kat jawapan salah kira lagi titik apa ada salah bahagi ke salah tak apa tambah dulu sebelum kali ke okey so um, tak sampai markah penuh. Tapi kalau betul-betul ikut semua, dapat markah tiga. So that is actually polytomal scoring. So more than two outcomes. Kalau dua markah maksimum dua, that is also polytomal. Kosong, satu, dua. Okay. So, okay. Bila kita menambah, bila kita menambah, bila kita buat score, kita nak skor kita monotonically increasing. Selalunya dalam kita test akademik tak ada banyak sangat, tapi kadang-kadang dalam test um, uh, survey, survey kan, survey uh, kita kata uh, bila kita skor dia sangat tidak setuju, strongly disagree, disagree, agree, strongly agree. Okey. Kemudian kita kata uh, kita nak tanya kecerdasan dia dalam uh, kemahiran mechanical dia. Adakah anda suka bertukang? Okey, saya uh, dia jawab 1. Okey, uh, dia jawab tidak sangat tidak setuju. So bila kita score dia kita kena bagi markah. Okey, ni 1. Sebab kemahiran bertukang tu makin tinggi dia punya score makin tinggilah kemahiran bertukang Kat sini apa? Ah uh, kita kata um mechanical skill lah kemahiran bertukang kan? Uh, mechanical skill. Okey. So bila dia jawab 1, jadi dia tak setuju. Jadi dia patutnya low lah trade level dia. Jangan pula lagi kadang-kadang dan ada satu ada survey dia score dia buat strongly agree kat sini Okay, so strongly agree satu strongly disagree empat bila bila kita score masuk dalam SPSS atau Excel dia buat jadi empat jadi yang ni dia tengok macam oh dia ni tinggi ni kemahiran dia sebab dia score empat bila kita tambah-tambah semua eh tinggi rupanya dia terbalik Okay, so dia lupa nak reverse code Okay, so the the idea is actually bila markah tinggi menggambarkan level yang kita nak ukur tu tinggi. Kalau markah di 80 matematik, maksudnya kita tahu okay, it's high. Kita bukan nak terbalikkan pula. Okay, so, that is actually monotonically increasing scoring. Janganlah dalam dalam um, dalam peperiksaan dalam peperiksaan berlaku. Tapi selalu dalam peperiksaan, peperiksaan akademik sebab kita memang bagi markah penuh dia <laughs> ikut. Kita tambah-tambah semua kan. So dapat markah penuh, kita tambah-tambah-tambah. Maksudnya lagi tinggi. Tapi kalau ni lah, kalau survey lah selalunya yang ada isu dengan monotonically increasing. Uh, strongly agree dia dah uh, diskor satu so agak uh, jadi haru lah juga. So that's a bad uh, choice. Uh, okay ini same direction samalah makin lama kita lagi pandai lagi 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 markah tinggi. Okay <laughs> lagi tinggi markah dia. Uh, okay. Okay yang mana satu bagus dia tanya. Dekotomus ke pelitomus? Which, which is better? Agak-agak kalau kita skor semua 0101 ke bagus ataupun point emas bagus. Kalau common sense. ah poli. Okay. Noha kata poli. Okay. That's good. That, that's right Noha. Sebab apa? Sebab satu politemus bila kita tulis satu soalan politemus kadang-kadang dia boleh bersamaan dengan lima soalan dichotomous yang kita suppose secara dichotomous. Okay. So that is actually uh, safer lah. Kita kata jimat lah. Jimat. Bila nak menulis item, kita kena bagi bayar tau. Apa? Yang penulis item SPM tu semua berbayar. You, they will get allowance. So, satu item dia akan kira lah. Kalau dekat US yang macam industri tu lagi. tu penulis item akan dibayar dengan mahal. <laughs> Jadi mereka nak menjimatkan. Lagi tu bila dia guna banyak item, item bank akan uh, deficit. Bila deficit, dia macam kena tulis lagi, kena tulis lagi. Dan bila lebih banyak item expose, kita pun berlaku. Kadang-kadang dia hafal berapa banyak item yang keluar. Macam bad genius. Ingat tak? Okay. Kalau siapa dah tengok dia punya apa tu dia ingat kan? Uh, dia pergi Australia. Dia pergi apa? Uh, hafal dulu. Sebabnya Australia ambil dulu daripada Thailand. So dia hafal dulu susunan soalan berapa jawapan dia semua dan dia bagi kat kawan dekat Thailand. So the same thing lah sebab tu. If they expose more questions they are actually opening lah Item exposure tu banyak Bila kita tulis item betul-betul kita tulis ikut prosedur penat lah Kalau kita nak kena tulis banyak-banyak Dan tak senang nak lah tulis satu item Trust me Okay especially item objektif Yang memang kata banyak-banyak apa banyak kritikan kan Kenapa, kenapa tak bagi essay saja? Essay tu satu juga banyak kritikan juga cuma ada segi pemarkahan. Kadang-kadang pemarkahan soalan soalan objektif boleh jadi kita guna polytomus. Ingat tak so you think you can do assessment ada satu quiz tu. Saya tanya macam mana anda score. Kemudian tengok jawapan dia. Saya kata boleh kita score sebagai benda ni satu kalau salah-salah semua ataupun kita boleh score secara berperingkat. Okey, especially ada satu A, satu B, satu C, satu D itulah. Okey. So yang ni dia kata kat sini polytomus items akan provide lebih banyak maklumat Of course lah kat situ dia nak kena tengok jalan kira, nak kena tengok dia punya jawapan, nak kena tengok dia punya apa penakulan, dia punya kemahiran menginterpretasi. Okay, so kita boleh tengoklah dia dapat more information about the individual's level kalau kita nak tengok. Then dichotomous item berbanding item-item yang diskors secara dichotomous. Okay, dan bila banyak bila banyak maklumat, okay, more information yang kita perolehi, better reliability skor dia lebih dipercayai. Ialah sebab banyak maklumat kita dapat dalam tu. Kat situ lah dia boleh mengira, dia boleh lukis graf, dia boleh buat sebagainya. So itu bila kita dapat more info, we have better reliability. Skornya lebih boleh dipercayai. Okay, ataupun skornya lebih mempunyai mempunyai kebolehpercayaan kepercayaan yang lebih tinggi. Okay, jadi kita akan perlukan less pelitmus items untuk dapat reliability daripada dichotomous items ataupun nak capai tahap ni maksudnya kita dapat kita uji empat soalan je dah boleh dah berbanding 32 soalan uh, Score skor secara um, dichotomous okay. dan rule of thumb, rule of thumb ni guideline bila kata general rule of thumb ni macam ni panduan asas, panduan umum ialah uh, kalau satu soalan polytomous tu ada J score J score tadi macam yang kosong satu dua tiga tu lah. Okay, J score levels will provide as much information as the trait as J minus one dichotomous. Apa maksudnya? Maksudnya kita kata information untuk satu polytomous item sama dengan information J minus one kali berapa bilangan polytomous item untuk dichotomous item. Contoh, this is contoh. Okay, which is better? This is an example. Dia kata information contained in 8 item 5 point. Okey, maksudnya 5 lapan soalan litmus. Dia score markah penuh dia 5 5 point. 0, 1, ah uh, 5 lah. Okey, 5 point. Maksudnya 0 1 2 3 4. So, ah uh, markah penuh dia 4. Okey? Sebab 0 tu tergilalah. Okey. So 5 point. Maksudnya markah penuh dia 4. Rating sikit is roughly equivalent to that content in 32. Kita boleh tulis lapan je kalau kita guna markah penuh empat. Berbanding kita guna 32 item, markah penuh dia satu. Kosong Okey, maksudnya macam mana? Dia kata lapan items, ada lima score level. Yang ni kita kata lima minus satu, dia punya uh, J minus satu. J itu kan dia punya apa markah, markah uh, maksimum score level. J minus satu, empat. Kali dengan bilangan polytomous item yang kita nak ukur, kandungan sama, uh, apa konten sama. Uh, so jadi ini yang kita dapat 5 tolak 1 kali 8, 32. Jadi kita dah kena tulis 32 soalan objektif ataupun yang diskos secara dichotomous berbanding dengan 8 soalan. Sebab tu orang suka tulis soalan isi. Boleh faham? Ataupun soalan struktur lah. Okay. Sebab soalan ni penat nak kena tulis 32 tapi senang nak semak. Okay. Cumanya dia nak kena tulis banyak item lah nak meet dengan 8 soalan dan guna banyak kertas kalau kita jawab paper pencil dalam dewan. Okey. Ini masuk scoring. Hari tu Aida dengan Wani dah cerita detail. so dalam apa dalam kita punya course assessment pun dah you have this scoring. Selalu tengok dan kalau nak tengok lebih detail boleh check this kind of uh, apa uh, very inform informative juga dia punya rubrics and information. Tapi kat sini tujuan rubrik ialah bila kita menanda kita konsisten dan juga kalau kita selalu rubrik cikgu bagi tak selalu kat student oh course course lain uh, profesor bagi tak kat rubrik Okay, ni rubrik dia ini tugasan uh, kritik paper kritik ini rubrik profesor bagi tak Oh, cikgu dah selalu dulu kalau cikgu kita, nak tulis esay. <laughs> dulu student kita tak tahu kan apa karakteristik uh, essay yang bagus. Okay. Uh, sekarang ni mereka uh, bila dia buat standard tu, standard dalam uh, di SKP tu, that is actually an, another way dia bagi tahu lah itu rubrik dia lah. Okay. Tapi lebih holistik umum. Okay. Ini ialah apa kebaikan-kebaikan rubrik lah. Maksudnya kalau kita bagi dengan rubrik, dia, dia akan tengok. Dan rubrik ni lah kriteria and reference ni. Kalau kita kata kita guna ujian rujukan kriteria. Siapa pernah, siapa present dulu ujian rujukan kriteria? Okay. Eka saya yang present. Ujian rujukan kriteria versus ujian rujukan normal kan? Bila ujian rujukan kriteria, kita ada kriteria kalau kita meet semua dalam apa rubrik tersebut, kita boleh dapat 100%. Okay, of course you have to be very very apa dia punya quality assignment tu sangat bagus and everything memang meet all the five Okey, kalau rubrik tu markah penuh dia lima Okey, and kalau ujikan rujukan normal kita just nak compare students Okey, saya nak compare Nuha dengan Daus dengan apa Arni dengan uh, Atifah okay uh, ingat balik ini fungsi lagi uh, ini apa uh, taxonomy lah dalam rubrik tu ada apa ada dia kata ada uh, kriteria uh, deskript, ataupun deskriptor. Okay. Ciri-ciri uh, penilaian. Okay. Lepas tu ada quality definisi. Quality definition lepas tu ada macam mana kita nak score. So kalau kita tengok kat sini adalah kriteria dia lah. Okay. Okay, cemerlang 20 sampai 16. Sebelum berpotensi 5 sampai 1. Okay. Ini uh, ini ialah kriteria dia. Kriteria untuk jadi minat. Ini uh, pernah dengar program field tutor. Yang apa uh, student sempat uh, cikgu SMP join uh, jadi usahawan. Okay, apa? So this is actually the rubric untuk nak, nak tengok ada pendidik dia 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 cikgu tapi dia ada minda usahawan. Maksudnya dia Inilah dia punya rubrik. Jadi kita akan tengoklah minat dan motivasi. Okey, sangat mendalam. Okey, yang ni pula tidak menunjukkan minat yang jelas. Okey, keyakinan diri. So dia adalah dalam ni ialah definisi kualiti dia lah. Apa dia yang katakan cemerlang motivasi dan minat? Minat dan motivasi. Ini dia. Okey, dia mas dia meet that all this rubric or the criteria. Okey, lagi detail rubrik, lagi bagus. Okey. Ah, uh, types of yang ni pula ialah holistic. holistik lebih macam Okay, kalau excellent, semua ada. Minat ada. Ke apa tadi macam mana? Okay, yang ni dia detailkan minat dia asing. Keyakinan diri asing. Kreativiti asing. Yang ni, bila holistic ni, dia menggabung semua. Apa minat, kreativiti, apa ke apa jati diri, whatsoever semua dia masukkan ni. Dan semua, kalau dia ada semua ni dalam ni, excellent. Markah dia 20. Okay. Dia tak ada specific as, as apa, satu, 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 satu. Ini presentation punya rubrik holistic. Ah, ha, ini ni pun uh, holistic rubric. Okay. Ha, detail lah. Yang ni pasal employability skills. Ha, sekarang ni kan nak tengok. Graduan ni ada keboleh apa? Employability. Keboleh pasaran. Ha, keboleh pasaran tak? Ha. Okay. Ha, yang ni kita punya uh, assessment. Tapi ini tahun lepas ni. semester lepas. Tapi saya apa untuk semester ni saya dah repair sikit. Kita punya kriteria boleh tengok juga dalam course assessment kita. Ha, ni presentation pun sama ini pun tahun lepas semester lepas semester ni saya ubah sikit juga adalah sikit-sikit tiap, tiap semester akan ubah sikit-sikit okay dan you see lah kalau kalau apa kalau nak present hari tu content dia maksudnya uh, apa pembentang tu faham content dia dia nak cik bentang ke orang dia kena faham dulu samalah so inilah apa rubrik dia kalau dia macam dia pun suam-suam kuku lagi lah ha, mungkin boleh dapat sini lah contoh okay Uh, delivery, penyampaian, tengoklah kalau YouTube ke, Webex ke Still, ada cara delivery, kalau kita Boleh tahulah, confident ke tak Clear ke tak, jelas kadang-kadang dia dah Nervous sebab dia pun tak, tak berapa faham Content, so delivery jadi Jadi kurang, so we can tell Okay, kejelasan Haa uh, pronunciation whatsoever itu biasalah guru kan and at the same time kita nak menyampaikan bila presentation memang ada sikit lah delivery organisation susunan slide susunan penyampaian detail kata apa siapa nak bentang dulu macam mana pembentangan dan sebagainya itulah dia punya uh, sedikit sebanyak okey ini employability lagi ini analytic ah ini yang tadi tu employability juga tapi dia letak kat sini Written communication dia, semua sekali. Okay. Level 1, level 2, level 3. Semua ni ada. Tapi kat sini dia dah asing. Written communication dia, dia ada. Kalau high macam mana? Nah, distinction macam mana? Credit, credit pass, bila dia dah specif, specify apa dia punya apa score strategi ni, detail dan itu ialah analytic. Okay. Ini item properties kita dah masuk. Nak rehat sekejap? So far so good. Kita take 5. Okay. 3.40 masuk siap. Kita ada 10 minit biasalah tapi better take 5. Okay. okay. Boleh sambung ya? Okey, semua diam okey. Saya sambung. Maksudnya semua setuju. Tak ada bantahan. Okey. Dulu kita kata person properties. Kan ingat tak? Dulu kita kata measurement ada interaction antara manusia ataupun pelajar kita dengan item. Okey. Manusia tu of course lah. Dia punya kebolehan lah. Kan kita kata daripada segi skor dia kat mana dia tinggi ke rendah so we know dan skor tu pula ada benda-benda macam-macam lah yang boleh affect dia so at least kita punya soalan yang tu kita boleh tahu dia punya uh, trait tapi bila dia berinteraksi dengan kita punya item tu jadi item kita ni kalau property dia bagus macam mana pun pelajar kita tu apa masalah dia sendiri sekalipun kalau kita punya soalan bagus itu dah at least that's a good faith maksudnya itu at least kita punya ni mesti bagus. Item properties, instrument kita mesti bagus. Kalau item properties, kita kata tak boleh lagi Soalan kita atau ujian kita, mestilah ada item-item dia ada dua. Sifat satu, kesukaran dia, keboleh, keboleh diskriminasi. Diskriminasi dia is not like racist ke apa, it's, not, it's a good thing. Kalau boleh, kita nak tulis item yang difficulty dia map lah dengan difficulty yang kita nak. Kalau student kita tu normal, difficulty dia pun kita nak apa pelbagai lah maksudnya ini person punya apa kebolehan item kita pun nak boleh indeks ke kesukaran dia pun kita nak pelbagai daripada senang sederhana susah okey diskriminasi is actually bila kita dah dekat satu-satu point kita nak tengok item tu kalau student kita tu dekat sini kalau dia jawab satu item tu kita boleh tahu dia sama ada dia betul-betul dia geng ni ke ataupun dia geng ni So that's how we want to discriminate the students. Okay, we want to see whether they really know ataupun they really don't know. Okay. Ha, yang ni yang selalu kita kata bila diskriminasi ni selalunya apa akan menunjukkan kualiti item yang kita buat tu bagus lah. Maksudnya kita boleh tahu lah. Okay. Kalau the student jawab je soalan kita yang soalan satu ni, kita tahu dah dia memang apa, dia memang boleh. Dia dah boleh capai target yang kita nak trait yang dia kita kita harapkan ataupun kita apa objektif kita memang dah tercapai dan dia memang dah masuk dan capai target trade yang kita nak. Okay, so ini banyak good items provide lots of information. Apa bad items little or no information. Okay, sebabnya item tu lah akan bagi tahu lah uh, bagi maklumat. Sebab tu kadang-kadang kita kena jawab test lah kalau kita nak tengok mental measurement ni sebab kita tak boleh naik apa penimbang berat, kita tak boleh apa nak ukur tinggi, nak tengok dekat dinding kan. Sebab so we have to give an item yang nak mengukur. Okay, sebab tu ujian memang sangat penting dia akan bagi soalan dalam bentuk apa teks ke tugasan. Okay, sebab kita nak dapat maklumat. Bila kita tulis dengan baik, Banyaklah maklumat yang kita dapat. Dan kita tahulah tentang target trade dia. Trade level dia tinggi ke. Se oh, tinggi satu. Kualiti ke. Betul-betul <laughs> boleh ke. Okay. So, kita punya goal dalam uh, bila kita tulis item. Kita nak ada maklumat yang banyak. Okay. Dan of course, different item provides different amounts of information. Um, okay. Tengah-tengah item bagi maklumat tentang high levels of target trade. Maksudnya, ini soalan yang. Susah lah. Bila high level of target tu, student ada dekat sini kan. So, bila item tu, bila kita, dia jawab item tersebut, dia boleh lepas. Maksudnya, dia memang kita tahu, okay, dia ni high. Okay. Setengah-setengah item, kalau dia memang kita tahu, okay item kita, kita bagi lima soalan. Lima soalan, semua boleh jawab. Maksudnya, kita tahu, okay soalan student kita memang bukan low lah. Okay. Mungkin medium ataupun high. So, we know. Apa? penulisan item kita pun jelas. Kadang-kadang soalan kita tu dah senang. Okey, tapi tak boleh jawab juga. So kita tahu okey, ini kena pemulihan. Okey, kita, kita sebab kita tahu dekat dah low pun tak boleh jawab, apatah lagi medium. Okey. item ada dua sifat. Tadi kita kata kesukaran ataupun difficulty dan discrimination. Okey. Yang ni lah. apa kalau dalam uh, kalau kita kira tangan <laughs> ataupun dalam bahasa Melayu kita kata kita diskriminasi antara apa dengan lower kebolehan tinggi KT dengan kebolehan rendah KR okey kemudian kadang-kadang um, -kadang, -kadang uh, Sorry. Yang ni kita tengok bila kita nak tengok benda ni, nak tengok sama ada dia discriminate ke tak, kita tengok dia punya jumlah uh, Score skor untuk item. Dan kita nak relate dengan trade level. So tak apa. Yang ni kita guna, kata kita guna index the corrected item total correlation. Yang ni bila kita guna SPSS, kita akan guna index ni lah untuk kira, untuk tengok diskriminasi. Corrected item total correlation ataupun um, korelasi antara item dan markah penuh. Tapi yang dah di di corrected kita kata di adjust lah. Kita dah adjust sikit. Okay. Uh, kita panggil corrected item total correlation ataupun corrected ITC. Item difficulty, kita kata, okay, what range of trade level does the item provide? Kadang-kadang kita dah tahu lah, student kita tak ada yang lemah. So, kita, dia punya taburan macam ni. So, memang kita punya item kalau boleh, kita tak nak yang soalan yang rendah lah. Kita nak map. Okay, barulah kita kata berdiri sama rendah, duduk sama tinggi. Okay. Uh, so, ini difficult items provide information about high trade levels. Difficult. Easy items provide information about low trade levels. So, macam tadi yang kita kata tadi. Okey. Ah. Um. Okey, sekejap eh. And item discrimination, general response. Okey. Okey, yang ni dia kata kalau item tersebut mempunyai indeks diskriminasi yang rendah. Maksudnya kita tak boleh nak tengok sama ada tak tak boleh nak relate sama ada a uh, kat mana dia sebenarnya dekat trait continuum tu. Low dengan high sama je. Okay, dia respon dekat item tu sama. Kalau item tu susah, item tu apa sepatutnya untuk ukur sorry kita tak boleh kita tak boleh tahu sebabnya dia respon benda yang sama. Orang yang KT pun respon respon kepada item tu dengan a uh, cara yang sama. Orang yang K, KR, KR tu keboleh rendahkan low, low pun akan respon ke item tu dengan yang cara yang sama. Jadi item tersebut mempunyai indeks diskriminasi yang rendah dan kita tak nak indeks diskriminasi yang rendah kita nak tinggi sebab kita nak boleh tengoklah macam mana kebolehan tinggi dan ke kebolehan rendah ni mesti dia respond differently mestilah kebolehan tinggi lah patutnya respond dengan betul dan kebolehan yang kebolehan kebolehan rendah patut respond dengan um, bukan dengan tidak uh, kurang kurang tepat ke ataupun masalah lah okey jadi kita nak Bila item yang high discrimination ni, kita nak tengok. Yes, it's a very good item. Dan bila selalu index kita dan index is item diskriminasi rendah, kita akan buang atau tulis semula soalan tersebut. Okey. Sekarang ah uh, okay, item difficulty kita tahu tadi susah dan senang. Dan kita okey, yang ini tak apa. I'm going to skip this part first. Okey. Yang ni pun sama ni monotonically uh, apa? Ah uh, okey, yang ini yang ni yang ni lebih jelas. Okey. Yang ni kalau dia soalan senang, soalan tu tambah je. Of course lah, yang low ability pun boleh jawab. Tapi bila dia dah combine semua, tambah, tolak, bahagi darab, uh, itu kita kata those students that have high ability can, can answer. Okay. So this is actually where people are. Kalau dia boleh jawab soalan ni, soalan uh, tambah, okay. Kita tahu low, okay. Kalau kita tambah lagi item, tambah, tolak, dia boleh jawab juga. Okay. Dia dah mungkin above low. <laughs> okay. Tapi tak, tak sampai lagi medium. Tapi kat, kat sini kita dah tambah elemen darab. Okey, sini pun betul juga. Okey, yang ini memang dia dah memang moderate ataupun above above moderate, above uh, average kan. Um, kalau yang ni tiba-tiba dia tak ada jawab. Okey, kita tahu okey dia ada dia punya location kat sini lah. So basic arithmetic ability dia dekat lebih kurang dekat sini saja. Okey, so that is actually item difficulty, kesukaran item. Okey, sekarang 349. I know we have uh, 3.50. I'm going to ask uh, permission to at least nak tunjuk item analysis. Okay. Sebabnya kita dah memang behind. Uh, untuk untuk ni. Tapi siapa yang terpaksa keluar, ada komitmen lain boleh keluar. And of course ada, um, what do you call? Ada, ada recording. Dan saya akan um, bagi tugasan sikit dalam, dalam apa? Dalam WhatsApp untuk cuba sendiri juga. Buat sendiri. Minggu depan um, saya nak minta siapa-siapa demo. Okay. Tapi today I'm going to demo first. Then I'm going to give you several stuff. Dan bahan-bahan saya dah bagi dalam apa, uh, minggu lepas. Ingat tak ada lecture all about items dengan ada case studies. Okay. Case studies kemudian ada data untuk item analysis. I'm going to show sikit um, data dulu. Data untuk apa yang kita kata tadi kebolehan tinggi kebolehan rendah whatsoever, okey. Kalau cakap saja mungkin tak dapat bayang. Okey, kita tengok data entry dulu. You have this data set. Okey. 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 Ini raw data quiz <laughs> uh, student saya. Masa ni student master kan, ada 12 orang dalam satu group. Okey, s 001 sampai S012. Okey, Ini jawapan dia lah. Maksudnya soalan saya ada, saya ada so berapa soalan? Ada 15 soalan uh, multiple choice. Tengok ada A, e, B, C kan dia jawab. Kemudian ada berapa? Satu A, satu A, satu B, satu C. Ada tiga so soalan. Tiga soalan satu. Uh, tiga apa sub sub soalan lah kemudian ada so soalan, soalan dua jadi basically ada lima soalan dan soalan ni markah penuh dia enam satu B enam markah, satu C dua markah, A tiga, dua B tiga. Okay, dan kini kita tengoklah ini berapa markah dia lah. Lepas saya dah score semua ni, kita, saya masukkan markah dia mereka dalam Excel. Okay. Excel ni clear tak? Boleh, boleh tengok jelas tak? Better sikit kan dalam Webex? Okay. Okay, cool. Oh. Thank you, thank you. Okay, so ini dah ini baru masukkan raw data. A, C, A, C dan sebagainya. Dan ini jawapan betul lah. Yang ni okey dia betul lah. Kita kata student satu betul. Kalau kat sini pun kan? kalau kita sebelum kita buat item analysis pun lah kan. Kita just eyeball. Eyeball tu kita tengok uh, um, briefly. Kan. Yang ni soalan satu jawapan dia A. Berapa ramai jawab A? Lebih kurang semua jawab A. Seorang je jawab C. Okey. Kalau macam ni, kalau kita tengok macam ni, item ni senang ke susah? Kalau kita just tengok macam ni je lah. Item nombor satu ni ada 12 orang. 11 orang jawab betul. Senang. Okay ke Arni? Okay. Ya yeah, senang. Okay. So kita eyeball lah. Oh okay. Dan macam ni pun kita dah tahu. Okay. Tapi of course lah kita guna apa. Dan kalau tengok eyeball sampai satu soalan boleh lah. Tapi tak, kalau berpuluh-puluh soalan kita pun akan buat human mistake. Tak boleh lah macam nak tengok senang ke susah kan. Tak agak macam tu kan. Jadi kita score. Okey, ini yang atas ni tadi yang tak score tadi lah. Okey, yang saya saya copy balik, saya masuk balik dalam uh, tab nombor 2 ni. Kemudian saya score. Saya guna function ni lah. Jika B3, ni cell lah, ni, ni main dengan Excel je lah. Jika sel B3 tadi, uh, dia jawab A, bagi satu. Else, zero. Ini dah tengok kan, dichotomous dengan politum, uh, dichotomous score scoring lah. Kalau jawab A, betul, bagi satu markah. Kalau selain dia jawab kalau dia tak jawab A, A, dia jawab C ke B ke D ke, um, bagi kosong. Oh by the way, soalan dia, multiple choice ni, jawapan dia A, B, C ya? Tak ada D. Cuba tengok, tak ada D kan? Uh, saya bagi tiga, tiga pilihan jawapan je. Itu pun agak susah juga soalan ni. <laughs> okay, saya so tak boleh jawab sangat. Okay. Um, ada tiga. So, kita kata optimal tiga, boleh. Selalu kita buat empat. Empat tu lebih lebih baik lah. 5 lima, lima terlalu lama. So kalau nak selalu kita jawab 40 soalan matematik tu satu jam. Kalau kita buat lima memang satu jam tak cukup. Kalau uh, makin lama kita banyak tambah pilihan jawapan makin lama kita perlu bagi masa. Okay jadi ni apa Ingat masa sebab kita bagi soalan apa soalan pengiraan dan lah semua. So dalam masa sejam jawab. Okay. Dan soalan pun susah jugalah. Okay. So saya pun sekolah So score semua Jadi yang yang lain tu saya just right click macam tu je lah. Jadi kat sini dia jawab apa? C kan? If B14, ni B14, ni lah. Kan? If B14 is equal to A, bagi satu. Kalau tak, bagi kosong. So, dia bagi kosong lah sebab dia jawab C. Okay, so the same thing. Ni I'm scoring. Semua scoring guna Excel. Okay? Ha, tu sebab seronok lah juga guna bila buat ni. Yang ni saya markah dulu. Saya semak dulu lah. Saya semak baru masukkan. Adalah dia tanya. Berikan tiga. Ataupun dia kena buat uh, calculate mean ke the standard deviation ke kan. Uh, dia adalah step-step dia. Okay. Kemudian ada now. Adalah uh, skema pemarkahan. Saya masukkan. Sama macam yang hari tu yang RTA saya buat untuk so you, think you can do assessment tu. Kemudian saya tambah sum objektif. Saya tambah semua markah. Guna ni function sum ni. B17 sampai P17. Maksudnya ambil daripada sini lah. Okay. Sebab kat sini kita kalau kita guna yang atas ni kita tak boleh nak tambah tolak kan sebab dia bentuk A kan. Sama lah macam strongly disagree tu semua kita akan record lah. This is the name we kata record. Record ataupun score balik. Kita dah score kan yang mana betul salah. kita tahu je soalan jawapan ni. Kemudian kita record. Kemudian kat sini ada soalan sum objective. Berapa? Sebab dia per 10, per 15 kita tengoklah Okey, paling tinggi oh ada yang skor 14. Okey, 14 ke 15. Okey, paling rendah 6. Okey, kita tahu lah okey mungkin kita tahu lah okey, student yang nombor apa 12 ni tak apa nak boleh. Okey, yang ni kita tambah sub sub sub, subjektif dia. Kalau tengok markah dia highlight inilah. Okey. Dan dan kita drag semua dia akan dapat semua. Benda ni drag je. You don't have to do. Buat satu sel kemudian mula drag that's excel lah and then kemudian ini sum sum score maksudnya kita tambah semua ataupun boleh juga yang ni tambah yang ni so buat lah. sama sama juga lah kita kalau kita guna function dia um, yang yang ni tambah yang ni kita akan dapat 29 the same dan kita just drag semua akan dapat benda yang sama just nak test lah kan okay so benda yang sama okay so I have that Okay, then copy, uh, ni apa, oh ni, ni, okay, ni unsort. Ni copy, okay, ni unsort tadi, just I like to copy lah, banyak copy tak apa je supaya tak hilang. Okay, yang ni copy sorted. What does it mean sorted? Bila dah sorted, maksudnya kita dah tengok, okay sekarang ni kita sort, siapa markah tinggi? So I sort lah, sort lah kan tadi markah dia macam ni. Okay. markah dia macam ni. Kan. Kita just kita highlight ni. The sort. Sort. Largest tu. Smallest. Continue with the current selection. Eh. Nampak je dia markan dia 29 sekejap eh. <laughs> dia tukar ke? Did I choose the wrong Sekejap, sekejap. So, kadang-kadang bila sort, just to small. Ah, okay. Oh, okay. Sebab dia ada, dia ada ni, dia ada um, nama apa? Dia ada limitation in terms of bila kita select range. Okay, that's why. That's why I did that. Apa? Um, copy dia punya value saja. Kali ni dah tak ada, dah tak ada apa formula. Okay, so yang ni lah sort sort atas bila kita sort nanti dia akan susun lah 34 tu paling tinggi lah. So kita tengok kat sini S7 yang paling tinggi. Okay, ni dah sort. Okay. Kemudian bila kita kata ada kan kita tadi ada kata kebolehan tinggi kebolehan rendah. So this is when we actually separate. Okay. Bila kita buat manually lah. okey? Kita separate. Separate pelajar kita guna kebolehan tinggi kebolehan rendah. Yang ni kita tahu berapa? Kebetulan ada 12 orang so kita tahu lah okey 16 dengan 12 dengan 12. Tapi kalau dan kita tengoklah okey markah 27, 27, 29. Tapi katalah student kita ada sini pun dia skor 27, 27. Macam mana kita nak asingkan? Okey, sebabnya bila KT dengan KR ni kita lebih kepada kita kira manual, kita guna apa Uh, formula dalam uh, formula kira tangan lah untuk tengok uh, detail. Dan kemudian kita boleh juga guna SPSS. Okay. SPSS tu kita akan okay. yang ni item analysis guna tangan. Hold tangan Okay. Dan dia ada formula. ini yang tadi kita dah ambil kita masukkan guna data yang kedua eh. Ini data masuk data entry dengan scoring je. Ni dah nak analisis. Okay. Ini analisisnya. S007 tadi lah, benda yang sama kan. Dan kemudian ini ialah uh, formula. Difficulty dia ialah proportion and correct bahagi dengan bilangan pelajar. Berapa bilangan jawab yang betul dengan bilangan keseluruhan pelajar. Okay. Kemudian kita ada optimal level. Nanti kita bagi tahu yang ni untuk tengok ni lah dia punya apa optimal level based on uh, number of Uh, pilihan jawapan tadi A, B, C optimal level ni kesukaran yang optimal dia buat apa berdasarkan uh, guessing, guessing factors, guessing factors ni pula kita dapat satu bahagi bilangan option. Okay, ini ada banyak formula, formula satu, formula dua. Okay, kita boleh guna U correct bahagi U, U ni pula ialah total number of upper group. Tadi kita kata K, T, K, R tu U lah, U upper L. L tu KR lah, tu, kebolehan rendah, lower group. Okay, so this is the formula. And kita pun masukkan lah. Dari segi, okay. Kat sini dia kata decision tadi. Arrange student scores from highest to lowest. Macam mana kita nak tahu kan upper dengan lower group. Separate student scores into upper group and lower group. Usually upper group can be split into 50-50. Kalau case kita macam ni lah. 12 orang dan dia punya markah pun tak adalah apa 27 Uh, bila kat tengah-tengah ni markah yang sama, memang ada perbezaan yang ketara, kita boleh lah spread. Okay, tapi kadang-kadang kita tak boleh guna yang tengah. Sebabnya tengah tu dia tak menggambarkan sebab tengah tu yang tadi ada yang kalau semua 27, 27, sini pun 27, of course kan. Bila dia bilangan yang dapat 27 tu sama. Jadi kita guna yang 25%. Okay, tapi dalam kes kita yang contoh ni, is uh, kebetulan ada enam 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 orang dapat apa tinggi enam orang dapat up, lower group kemudian kita kira balik lah and correct ni kita sum balik okay kemudian apa proportion kita tengok berapa bilangan yang betul bahagi dengan 12 okey 12 ni memang kita dah tahu jumlah dia bilangan yang betul ni kita guna B ni lah sebab sebelah orang dapat betul 11 per 12 point 917. This is P, index difficulty. Okay, kesukaran dia kena tengok. Bila P dia tinggi, dia terbalik. Maksudnya soalan tu senang. Okay, kat sini, kalau banyak-banyak ni, yang mana soalan susah? Tengok P. Uh, iya. Yeah. <laughs> Betul. Sebabnya semua orang jawab salah. Okey. Yang paling senang? Item nombor tiga. Tadi Ani kata E tu is actually uh, item nombor empat lah kan. Kolam E. Sebabnya tengok semua orang dapat. So, bila kita bahagi pun. Kan. Kosong bahagi dua belas kosong lah. So kosong. Kosong means soalan tu indeks kesukaran dia sangat sangat rendah sangat tinggi. Maksudnya sangat, bila kosong, maksudnya soalan susah. Okay. Uh. okay. Ini semua betul. Semua satu. 12 bagi 12, satulah. Okay. So bila diskriminasi pula, dia punya formula. Diskriminasi. Okay. Diskriminasi ada dua formula. So ini formula satu macam ni. Sebab kat, dia kata U dengan L tak sama. Yalah kalau kita tak bagi 6, uh, kalau yang ni ada 7, yang ni ada 4 kan? Ha, uh, yang ni tapi kebetulan kita punya ni sama sebab U pun ada 6, L pun ada 6, KT ada 6, KR ada 6. So D. D dia ialah guna formula tadi. Okay. <laughs> formula dia kena tengok kat atas. B dia okay. Kita tambah yang atas ni. Kita tambah juga yang tolak dengan uh, bilangan pelajar yang uh, apa jawapan Uh, yang low kemudian bahagi dengan B2 bahagi B7. Sebabnya kita kata uh, formula 1 lebih kepada benda yang sama. Guna uh, bahagi dengan bilangan pelajar yang berkebolehan tinggi. Itu kita guna formula 2. Kita tengok D. So kita memang guna D di ikut formula 2 sebab kita punya student sama-sama banyak. Okay. So kita guna yang apa. So dapatlah diskriminasi dia. Dan diskriminasi dia memang sama. Kalau diskrimin kalau dia punya index tinggi, diskriminasi dia tinggi, that's what we want. Okay. cuba tengok yang ni. Diskriminasi tinggi. 0.5, 0.167, 0.0. Okey, yang ni dia tak diskriminasi langsung. Perasan tak? Sebab yang ni semua betul, kan? Soalan senang kan? Tadi Arnie uh, kata uh, soalan senang semua semua dah jawab jawab uh, betul dapat satu. Tapi diskriminasi dia kosong sebab kita tak nak beza. Antara kebolehan tinggi dan kebolehan rendah. Okay. Yang ni bagus. Point lima. Index diskriminasi point lima. Roll of thumb yang bagus. Okay. Point tiga boleh tahan. Point tiga boleh tahan. Point satu enam tujuh tu kira low dah. Tapi untuk soalan. Uh, objektif boleh tahan lah. Okay. Cuma kita kau boleh tak. Mualah kosong. Cuma tengok ada tiga soalan. Yang diskriminasi dia kosong. Ini sebab apa ya? Eh? Sekejap. Ini bukan kosong. Ini sebabnya dah dah sangat close to zero kot. Hmm. Oh. Okay. ini susah tapi dia tak dapat membezakan diskriminasi di zero. Sekejap saya tengok dia punya car. Betul. Formula dia betul. Jadi um, Okay, I'll check. But okay. It's okay sebab Excel, bila kita guna formula, itu je satu keburukan formula yang sebab saya so, download SPSS tu sebabnya sebab formula dia akan guna dia akan dia akan formula Excel lah bila kita kira guna formula yang ni. Maksudnya dia terlalu subjektif. Macam mana kita beza tak antara siapa yang kebolehan tinggi, siapa yang kebolehan rendah? Kalau kita ada seribu student, macam mana kita nak pecahkan? Siapa kebolehan tinggi? Siapa kebolehan rendah? Okay? Itu. Ini subjektif item. Formula untuk subjektif lagilah serabut guna Excel. Kalau kita guna Excel. Okay, Excel good thing is kita, kalau kita nak input data, okay. Tapi kalau kita dah nak start kira difficulty and everything ni, it's going to be quite difficult. Okay, itu um, satu uh, issue je lah untuk Excel ni. Okay, tapi boleh uh, boleh tengok dia punya formula. Boleh main discrimination index untuk subjective items. Dia kata kalau nak uh, dapatkan diskriminasi, PU dia ialah difficulty index for upper group. Maksudnya kita kena cari... Uh, apa ke, indeks kesukaran untuk K, KU kebolehan tinggi dan indeks kesukaran untuk kebolehan rendah. Okay, I'm just sharing sharing this so that you can understand dia punya formula sikit apa maksudnya kalau kita guna formula. Okay, and SPSS, the good thing, I'm going to use the same thing, the same quiz untuk SPSS. Just five more minutes, hang in there with me. Okay, ini item SPSS copy daripada Excel yang tadi tu. Okay, space eh. Amusing. By the way kalau buka expenses kalau dia kalau dia suruh update jangan update. Okay <laughs> Dengar tak? Jangan update siapa yang ada lagi. Okey. Okey, ini mana yang sama tadi ni? Okey. Ada soalan 2B soalan tu. Apa? Ha, 15 soalan. Kan okay, kat sini variable view dia. Kita boleh tengoklah ini ini jumlah soalan. Dia akan tunjuklah berapa soalan yang kita ada. Okey. dan kita guna skala. Oh, ini dia tukar nominal, tukar skala. Skala ni skala pengukuran ingat tak? Skala nominal, ordinal, semua tu lah. Dan kita kata kalau boleh kita guna skala. Selanjutnya kita tak tukar pun tak apa. Tapi It's good we change. Sebab dia akan detect lah. Okay. Ini skala uh, interval. Okay. So kalau kita buat tadi guna formula. This is quite easy. Kita guna analyze. Scale. Reliability analysis. Kemudian kita masukkan item. Okay. Sama ada kita nak masukkan semua boleh. Ataupun kita hanya nak masukkan. Okay. Sekarang ni kita nak buat based on. Kita nak tengok item analysis untuk soalan Item objektif. Masuk dalam ni. Okay. Kemudian. Statistics. Item. Scale. Scale if item deleted. Okay. Continue. Kita kan. Ah, yang ni alpha. Yang ni. Um, hari tu apa. Uh, bukan hari tu. Nanti uh, Adam. Adam Fizan dengan Dawes akan cerita sikit lah pasal Chromebox alpha. Bila kita guna satu ujian saja untuk tengok keboleh percayaan. Okay. Ah, dia tak ada split half dia guna alpha. Dia ada macam-macam lah. Ada parallel, strict parallel. Okay. Ha, yang ni ni yang betul-betul nak kira lah kalau kita masukkan. Ha, nanti Adam, Fizan dengan Das akan cerita pasal konsep sikit je lah. Okay ini okay. Kemudian kita akan masuk. Ha, kita akan dapat. Tengok cepat kan. Dapat min dia. Tadi kan P yang kita kira tu min lah. Kan berapa bilangan dia. Sebab item nombor tiga kan semua orang betul. Kan satu. Index dia. Okay. Item nombor empat dia. Semua, semua salah, kosong. Okay. Yang kata karakter item. Uh, okay. Chrombux alpha if item deleted ni kan. Ini uh, reliability score dia. 0.546. Reliability dia punya score range kosong sampai 1. Lebih dekat dengan 1 lebih bagus. Maksudnya score dia lebih reliable. 0.546 moderate. Not bad. Ada 15 item. Okay. Jadi kita, okay. Bila nak tengok apa. Oh mana. Apa. ITC dia tak share sekejap. Saya tertinggal sekejap. okay. Item sikit, skill item deleted. Continue. Alpha. Okay. Hmm, tak keluar, kenapa? Ah. <laughs> okay, sini ha, sini. Character item total correlation sebelah combat alpha ni. Yang ni. Ini ialah index diskriminasi. So kita tengok tadi, indeks diskriminasi yang item 6 yang kita kata kosong tu kalau kita kira guna formula kosong. Ha nah, at least dia tak bukan kosong lah dia point 0.024. Ha nah, jadi kalau nak nak yang secure kita guna SPSS lah. Okey. So kita tengoklah tadi. Kosong, kosong. It's very fast. Sekarang ni kita nak pilih saja yang mana. Yang tu dalam nota semua ada. Yang mana satu kita akan berguna untuk kita nak kita nak explain, kita nak interpretasi. So kita akan tengoklah kita akan compare yang ni dengan yang ni. Yang ni pun sama. Ini item 1 sampai 15 juga. Sebab kita guna objektif item saja. Dan perasan tak bila objektif item dia memang mean dia hanya paling tinggi satu. Sebab dia guna markah penuh kan? Markah penuh satu. Kalau kita guna subjective item, analyze, scale, reliability analysis. Okay, kita buang semua di balik. Control A, kita tak mau soalan objektif, kita nak subjektif saja. Subjektif pun tadi kita tengoklah. Kalau penuh dia berbeza kan? Dia akan buat based on maka penuh. Statistik yang sama. Continue. Okay. Hmm, kemudian kita tengok kat sini. Mean dia 5. Sebab markah penuh dia 6. Maksudnya mean dia 5 soalan ni tak adalah susah sangat. Markah penuh 6, mean 5 dekat lah. Ramai orang almost score 5 lah. Okay. 5 yang ni item 1C berapa markah penuh dia tadi? 1C markah penuh dia 2. Item 2A markah penuh 3, 2B markah penuh 3. So 1C markah penuh 2. Okey. Semuanya tak adalah susah sangat. Okey. Dan uh, dia punya Chromebook Alpha tengok 0.806. Sebab apa? Sebab reliability uh, sebab dia skor polytemus kan? Ha uh, bukan 01 saja dia 012346 0123 so dia punya Cronbach's alpha 0.806 hanya dengan ada 5 item. So that's good thing. And tengok diskriminasi dia not bad. 0.576 very high. Tak ada kosong. Yang tadi tu ada ada negatif. Ha uh, bila ada negatif ni kita nak kena flag dah. Bila dekat dengan kosong pun dah dekat nak kena flag je. Okey item 6 dengan item 14 ni problem. Yang kosong ni definitely kita kena ubah balik soalan sama ada tukar distractor uh, ubah balik ataupun tukar terus item maksudnya semua budak boleh buat jawab there's no point of asking okay and that is actually item analysis and for 15 thank you very much i take the time uh, siapa yang stay i really appreciate um apa kita jumpa dan try kalau boleh cuba sendiri tengok nota dan i Nota yang tu tu memang ada step by step guide Kat mana nak pergi tengok data dan kat mana nak ambil Uh, soalan. Eh semua ada. Uh, tak ada yang keluar. Thank you very much for staying. Okay guys boleh balik. boleh balik. <laughs> Macam duduk kat, kat, kat UGM, kan. Okay boleh balik. Boleh balik dorm. Uh, okay boleh keluar from bags Jumpa lagi. Uh, InsyaAllah Ahad. Um, hopefully this time you can play around juga. Okay. Uh, nanti kita tengok balik. I'm, I'm gonna lecture lagi dalam dalam slide tu cuma nak tunjuk dulu sebabnya yang ni ada kena mengena kan case study eh, analisis yang case study tu dengan juga nak kena buat untuk tu, apa tujuh hari mencintai assessment. Okay boleh keluar. I'm gonna stop talking. Assalamualaikum. All right. Yes, Then doctor. I can attend in. Oh bye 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 bye. Ah here you go. Okay. Ah, yes. Tadi tuan boleh saya nak tanya. Ah boleh Fiza nak? Ah? ah. Ah Fiza okay ah, okay. Okay kan dalam doktor yang bagi tu ada tiga tau uh, SPSS, SPSS. Jadi saya keliru. Hey, nak guna yang ketiga tiga. Tiga tiga, sekali lah yeah. untuk case study tu. Yang ini okey sekejap. Sekejap eh. Case study Aha. man. Uh, oh, siapa, tengah duduk scan ni siap Okay, yes. Thank you, thank you. Yang okey boleh keluar pelan-pelan. Siapa nak tunggu apa? Uh, nak duduk boleh nak keluar Sekejap eh Fizan kata keliru macam mana Soalan assessment kita case study eh Okay Ada dua eh Zan, uh, Fizan Yang mana satu Fizan tengok case study kan Uh, ah, yeah. doktor bagi case study data 1 2 3. Jadi saya perlu, perlu uh, dekat WhatsApp. Oh. Oh, WhatsApp tu. okay. Yang tu tu un untuk pow untuk PowerPoint, untuk note, nota, nota. Nota tengok oh. PowerPoint yang ni. Ah, ha, yang yang soalan Shattie. yang yang untuk. Dah dah dah. Yang yang untuk kelas tadi tu dalam UM Online Learning pun ada yang okey, kalau tak saya hantar lagi semula. Sebab yang tu saya hantar awal-awal dulu. Masih yang dengan WhatsApp kan. Banyak macam tu saya hantar lama dengan Dropbox tu tak salah. Dia akan bila buka Dropbox tu akan ada Sekejap lagi saya akan tunjuk balik Dropbox tu Mana nak dapat uh, data untuk Case study. Ini data case study lah Dia ada quiz data, dia ada quiz data Juga. Okey data Saya buka uh. Dropbox pun dia ada uh, tu juga. Apa ni Folder PSS so. tu. Jadi saya okay. Macam satu eh yang guna okay, untuk uh, Case study okay. tak? Okay, Case study ni gunanya yang quiz data Ni. Sekejap. Sekejap oh, lagi okay. Nanti dan dan ni saya dah dah dah, add dah. OL dah saya dah masuk data macam eh okey ah, ha, OL order. saya belum tengok lagi mungkin okay, saya okay. sini kalau kalau apa kalau boleh tengok OL lagi mudah lah sebab kalau dah terlepas ha. uh, nak nak download yang apa dalam dalam whatsapp kejap lagi saya akan share balik dalam whatsapp juga yang dropbox untuk untuk assignment saja Okay. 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 Ini okay. okay, ni apa? Uh, ni rate Saya ada bagi tak documentation. Ah uh, sebab yang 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 ni saya bagi. Sekejap. Ada apa? Ah uh, yang ni saya bagi contoh. Contoh okey. Contoh nanti saya masuk juga dalam apa dalam OL. Okey. Sekejap lagi saya bagi Dropbox untuk assignment saja dan juga apa? Case study lah, data lah, data case study dengan data yang yang lain semua boleh dapat dalam course assessment ni. Okay dan kes tadi pun dia punya soalan jangan lupa ambil dalam ni tau Fizan Soalan dia saya dapat tapi kan yang dia ada arahan tu kan Kuis data SSB tu kan Yang tu yang, ah. tu yang buat saya keliru Mana satu sebab okay, okay. dekat dalam WhatsApp tu doktor bagi tiga kes data Kes ah. tadi data Jadi saya macam mana satu eh Lepas tu saya tengok lalu dalam rambut tu pun ada Saya pun macam keliru lah kat situ Saya pasang okay, benda ni semua okay. Okay, nah, thank tak you. Tak thank tak you very much, Izan. Sekejap like, lagi saya akan question balik. saya tak faham punya soalan. Tak apa. tak apa, no problem. Thank you very much, Izan. Bagi tahu sebab ke kalau Izan tak cakap, tak bagi tak, bagi oh. tahu uh, apa, saya dah ingat dah dapat yang betul dah. Okay. Ah, uh, oh, Okay. Siapa ni, Musa? Nuha. Noha, Nuha, doktor. Nuha, Okay, okay. Doktor, untuk tarikh penghantaran dia, doktor? dikitar dia sekejap. Sama macam dalam OL kon kena. Saya buat 6 Jun. Okey, saya kena tukar. Saya akan tukar lagi. Bagi lagi bagi extend lagi masa sebab apa tu pun saya akan tak bagi cerita pasal tu saya nak cerita the step saja. Kalau tak cerita the step tu sampai sudah tak boleh buat. So, minggu depan selepas yang tadi apa? Apa Noha? nak nak tunjuk yang dekat OL nak ambil yang data tu. Okay. Kenapa? Uh, dekat OL dekat, dekat mana doktor? Dekat atas sekali. Dekat atas. Okay. Dekat OL okay. kat okay. sini. Macam, eh. Okay. Ni course info kita kan. Semua ni lah. Kan. Ah, uh, yang ni. Mm -hmm. uh, assignment submission ni semua ada. Assignment 2 dua dah hantar semua. Okay. Presentation ah uh, yang padlet tu lah. Okay. Assignment 3 ni lah. Case study ni. Okay. Uh, oh, saya tak bagi data. Oh, tak ada pun oh, sebab tak buka tak. tadi kan. Okay. tak ada. Aha, uh -huh. okay, okay. Thank you, thank you, thank you. So, hari, saya bagi hari tu dalam WhatsApp, saya dah terlupa. Saya masukkan sekarang data dengan uh, contoh game juga. Supaya boleh akses. Tak so, maaf ya, eh, Nohan dengan Fizan. So, <laughs> okay, dah semua lah. Okay, thank you, okay. Dr. Okay, thank you. Saya buat beritahu. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum. Yeah, Okay. Fizan nak tanya lagi? Siapa ada lagi? Okay. Semua dah keluar. Thank you. Uh, tak ada. Tak, setakat ni saya okay. faham lah. Okay thank you Fizan. Mungkin minggu depan lah. <laughs> okay. Alright okay. doktor. Terima kasih doktor. Okay sama. Eh ni dah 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 tanda ke? Okay. Kenapa semua tak ada di kelas ni? Dua enam ada dua kali tu. Doktor Oh, la ilaha illallah. Thank you. Thank you Nadia. Ha, Sebaik Nanda tak tak tak, tak main hari ni. Kan ada nak minta manual. Nadia masuk tak? Nadia tak nak Nadia ada ke tak? Nadia ada dalam kelas tak tu? Okay, okay. Dia tak masuk. Thank you Nadia. saya dah di sini. Yang lagi satu tu. Kejut saya tadi. Semua tak tanya. Okay, bye.